Riz, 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 sayang, yuk, yuk, sahur. Allah, ya sahur deh. Oh, buatnya muka. Cepat, cepat sahur. Nanti habis waktu tak boleh nak sepuasa nanti, lapar. Okay, jom, makan sahur. Awak demam juga ke? Tak. Okay dah. Eh, kumam mulut je makan. Jom. Kawan-kawan nak tengok ni Iris puasa hari pertama ni. Iris. Ni kawan-kawan nak tengok hari puasa hari pertama ni. Hai semua. Welcome to the Iris Putri channel. Kakak okey? Kakak okey tak? Bismillahirrahmanirrahim. Jom buka kan. Jangan lupa baca bismillah pula. Nak mama tolong ke? Telur nak? Dah ambil lah. Tak, dia tak ada telur. Kuah nak tak? Kuah. Baca bismillah kakak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my. Jom baca niat puasa sama-sama. Bismillah. Tak ada, tak ada. Bismillah. Tisu tu buat apa? Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu. Saumaradin. Saumaradin. An-adai. An-adai. Fardo. Fardo. Ramadona. Ramadona. Hazihi. Hazihi. Sanatin. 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 Bila sahaja aku puasa esok hari bulan Ramadan pandai okey amin mama lupa hari pertama kakak puasa malam kakak dah baca niat nenek dah nak je. Kak patah penuh lah hari ni. Kakak boleh tahan ke kat sekolah? Boleh. Kakak kuat. Okay, sekarang minum air habis-habis dulu. Minum air banyak-banyak. Sebab lagi-lagi kat sekolah tak boleh minum dah. Tak boleh minum, tak boleh makan. Okay? Kakak kuat tak? Kakak kuat. Kakak rasa kan. Kalau. Kakak rasa apa? Kita akan pergi sekolah. Kita lehat. Waktu lehat tu kan. Tak guna dah. Terus dia belajar. Tak apa. Tak guna lehat. Kalau lapar kakak nak buat apa? Diam je. Ha? Diam je. Okey. Kak. Azan lah sayang, dah azan buka puasa. Jom. Jom sayang. Jom hari berjaya buka. Hari berjaya. Jom buka puasa. Jom buka puasa. Mana ni Aris? Cepat. Baca doa. Bismillah. Cepat. Bismillah. Kenapa ni? Tak ada tangan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Humala kasum tu. Mabika aman tu. Mabika aman tu. Wa'ala rizkika. Aftar tu. Wirah mati kaya. Arhumar rahimin. Amin. Dah sayang. Tak menangis. Semua ada. Saya nak air kan. Bismillahirrahmanirrahim.
Kenapa nangis? Hah? Kenapa? Hari puasa tak hari ni? Puasa? Ayah. Alhamdulillah. Airin puasa tak hari ni? Airin puasa tak hari ni? Oh, puasa juga. Alhamdulillah. Mama jaga. Hah? Mama jaga. Akak sabar je. Apa kakak? Akak sabar je. Ya, alhamdulillah. Erik demam. Satu hari tak pakai baju. Dia paksa diri dia mak nangis ni masalahnya. Mulut macam ni. Ada. Kakak tadi kat sekolah ada orang ni ke? Ada orang pergi kantin? Ada. Ada? Lain aja. Oh, gila-gila. Kakak banyak puasa? Banyak puasa yang tak puasa sikit. Alhamdulillah. Kata besok siapa yang tak puasa. Ada orang yang puasa hari ni dia angkat tangan ni. Ya kan? Alhamdulillah. Lepas tu cikgu kata siapa besok nak puasa tak angkat tangan ni. Alhamdulillah. Oh, senang tak puasa ke kak? Nah. Ha? Senang? Alhamdulillah. Ain puasa? Alhamdulillah. Kat rumah ni Subah makan tak? Ha? Ha? Aduh. Tak makan? Tak. Ain ni makan. Oh. Kat sekolah. Oh, Ain makan kat sekolah. Ain makan kat sekolah. Tak juga? Ari minum susu. Ari minum susu. Ari minum susu. Ari minum susu. Ha, Ari minum susu. Betul-betul aku tengok je dia minum susu. Mak kata, Amat aku puasa. Lepas tu dia rupanya Amat... Maklum kata Amat puasa setengah hari. Lepas tu sampai pukul 12. Lepas tu Amat tak apa, Amat tak boleh. Amat minum juga. Amat? Setengah hari pun tak boleh? Alah, tak apalah. Kira kakak kuatlah kan? Alhamdulillah. Aku tengok je Amat minum, tapi aku buang je. Alhamdulillah. Jom cakap tak ada apa-apa. Alhamdulillah. So, apa kakak nak kata dengan kawan-kawan? Apa kakak nak pesan kat kawan-kawan? Mama. Tapi kamu mau waktu tu, ayah tak boleh baca. Ayah tengah duduk lah, tunggu kakak. Waktu tu pukul 11. Kakak bagilah tahu ayah. Akak nak bagi tahu ayah. Akak tak boleh. Tapi bila akak keluar je macam mau, dah okey. Alhamdulillah. Keluar akak tak nak apa. Tak nak apa. Alhamdulillah. Kita cubalah kan. Nak pesan apa kat kawan-kawan? Korang apa? Kawan. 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 Kalau korang tengah puasa kan? Haa. Orang tak boleh makan. Tapi kena tahan juga. Iya. Aku tahan pun aku tak boleh tahan. Aku tak boleh baca, aku tak bagi tahan. Aku bilik. Lepas tu bila aku pun nak rasa, aku kata macam dalam hati aku tak nak. Tapi nak beritahu juga. Lepas tu bila aku pun nak beritahu je macam Tak berani dah. Alhamdulillah. Selamat berpuasa sahabat kawan-kawan. Semoga kita dapat puasa sampai habis. Bye. Terima kasih sebab tengok video ni. Jumpa lagi.